Sementara itu, aliran trafik di Leburaya Utama Negara masih lagi lancar walaupun Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP berkuat kuasa hari ini. Bagaimanapun, Datuk Seri Ismail Sabri memaklumkan pihak berkuasa menjangkakan bilangan kenderaan bakal bertambah hujung minggu ini bermula Jumaat hingga Ahad. PDRM menjangkakan bilangan kenderaan akan bertambah pada hari Jumaat sehingga Ahad, iaitu 12 hingga 14 Jun, di mana PDRM percaya orang ramai akan mengambil peluang balik ke kampung untuk berjumpa keluarga sempena bulan Syawal. Jadi sekali lagi saya ingatkan, yang utamanya patuhi SOP kerana SOP tetap ada di bawah PKPP ini. Tambah Datuk Seri Ismail Sabri, walaupun sekatan jalan raya tidak dilaksanakan, pihak berkuasa tetap memantau dan menguatkuasakan pematuhan SOP PKPP. Dalam pada itu, kerajaan masih mengekalkan peraturan penumpang yang dibawa dalam kenderaan persendirian perlu serumah dengan pemandu kenderaan.